cik ya. Okey, kami dah berjalan sejauh 505 km ni. Saya start trip ni dekat Alik Najuru ah. Okey. 505 km sampai ke sini tempat Temurip. Okey. Wan, macam mana tayar dan juga rantai sejauh 500 km yang pertama? Tayar luar. Pengering okey, satu jalan walaupun jalan tak okey tapi dia punya grip. Grip tu ada kan. So macam semalam kita pi ronda sampai KL tu kita dapat hujan sat dia. Dapat hujan sat. So okey. Macam Lil lah, kadang-kadang dia tayar dia tayar Rosso Sport, kita pun tahu dah dia punya performa rantai tu, sini performa rantai. Rantai ah. Dekat ni tak ada masalah apa. Sebab hang pun memang rasa smooth lah. Dan satu lagi aku perasan dia daripada rantai standard. Bila quick shifter, dua nak masuk tiga, selalu rantai standard jadi macam dia kak-kak punya. Tapi bila kali ni yang dua ketiga quick shifter, dia kak juga tapi tak sekuat macam rantai standard. Dia macam dia tak ada macam nak lompat ke tu. Ah, kalau tak rasa nak lompat. Dia akan motor jadi. Ya, 520 RK RX ring kan. Macam bagi kurang sikitlah impact tu. Okay, Kimi. Banyak yang cuba stuntman yang awak buat semalam dekat Kuala Lumpur. Untuk apa lah? Tayar ke rim? Rim, tayar dan juga... Tayar. Rim ni awak, rim rapi dua dah. Okay. Apa, tayar dan juga rantai. Sebab awak GTB. GTB ni saya tak ada kapcai tapi pun tayar besar. Macam mana? Untuk tayar luar. Ya, tayar tu. Tayar IRC. Dan hujan lah. Hujan okay lah. Kemarin walaupun ada sedikit... Asyik-asyik mencium tu, memang mantap lah. Grip, hujan pun grip kan? Hujan pun grip. Ikutkan confidence tu, nak boleh tak boleh. Sebab test tu main, Ya, lagi tu sebab kita pun hari ni pun jalan kampung. Kan, jalan kampung yang kata bumpy banyak, lepas tu lopok apa semua. Macam mana tayar? Tayar apa buat macam mana? Memang tak ada masalah, tak ada gelong. Jadi macam semua. Wow, touring macam kan? Ha? Ya, ni sport touring. Macam pula pakai rim Rapido kan, Wan? Ha. Ada beza. Rim ni sebab rim ni dia 1.6, 1.85, betul tak? Ke 1 macam mana? 1.6, 1.85 ke 2.0, aku lupa dah rim ni. Kan 2 tu, sebab kalau dia masuk tayar... Tayar 90. Tayar 90, 100 kan? Besar kan. Lepas tu kita nak kredit sikit lah. Ni saya nak kredit sikit. Hari tu kan anda tengok video fork saya dengan fork Wan dia pergi last minute kan. Kami buat dekat Abang Syam, Abang Syam CLM yang saya pernah buat video. Nanti saya buat nombor Abang Syam lagi. Macam mana? Kemarin kami ada silap jalan sebenarnya. Jadi ada satu cornering tu You tu kan. Saya barang tu sedap kan. Lepas tu kita jalan kat KL macam jalan batu-batu tampung kan. Waktu jalan dekat Shah Alam pun ada. Tapi tak ada masalah dia. Dalam corner pun dia smooth eh? So terbaik ya geng. Abang Syam, terima kasih banyak-banyak. Setup kami punya suspension memang terbaik. So ampa yang berdekatan LASP boleh try. Itu saya promote sikit. Memang terbaik, saya puas hati kali ni. Jangan nak panik. Arkei mana baik? Arkei terbaik. Saya pun pakai rantai Syariu. Rantai macam mana Syariu? Ringan gila kan? Sebab saya dah pernah pakai Malayarat tu. Saya pernah pakai Syariu dah. Pocket Tamashi bagi saya. Ni saya punya review sikit sebab dulu saya pakai Pocket Super S. Yang tu yang alloy dia macam kapit kan. Yang tu lagi ringan daripada yang Tamashi ni. Tamashi ni yang steel. Steel ke apa saya lupa, tapi dia tebal lagi dan dia berat lagi. Yang ni lagi kejap. Bila-bila kita pakai Rose Pocket yang ringan sangat, kadang-kadang dia satu masa tu dia akan rasa macam agak sponge. Bukan spongy, dia macam ringan ya, benda ringan. Yang ni dia shock sikit. Okay, santai. Lil! Nak atas, kiri, elok. Dia buat dah, Elok jangan rakam. Okey lah, geng. Terbaik. So, rehat sahab, ambil gambar. Lagi teruskan perjalanan ke Itik Salai Mashtah. Melaka. Bukan Melaka. Port Dickson. Alright. 3. Seharusnya aku yang pergi, walau kau cuba tuh fahami apa yang hilang di dalam diri. Oh.
Geng, so kami dah sampai ke Bandar Port Dickson. Sekarang ni menuju ke itik Salam Mashtah katanya. So jom. Wah, tepi pantai. Oh, nice. Nice view. Jom. Cuaca memang sedap lah. Hujan, hujan sangat. Lepas tu dia berhenti, dia redup apa semua lah. So, Port Dickson, nice. So, sini kami akan lunch. And then lepas tu kita terus ke Melaka. Lagi pun saya nak check minyak enjin tengok adakah ada kurang ataupun tidak. Okay geng, inilah dia Port Dickson. Sorry, Port Dickson. Woo, sampai. Kita sampai. Jambatan laut air lain macam air. Awak cari apa? Dah sampai custom ni. Saya tu apa pairing-pairing ni betul tak dapat? Nampak dekat yang tulis Port Dickson tu lah. Boleh nak makan aku lah? Ha? Nak makan tu? Eh tak. Kita salah depan lagi. Dalam 6 kilo. Oh, 6 kilo lagi. Nak gambar lah. Air lebih ni. Ha? Ya, okey. 6 kilo. Ya, okey. Okey, okey. Nak gambar dekat air lebih ni lah. Boleh gambar tu? Ha, tu lah. Nak ambil gambar sana. Nak ambil gambar? Bidi, Port Dickson. Boleh, boleh. Boleh ke? Jom, slow-slow kita pergi. Oh, LCV 8. Geng. Oh, sini. Macam mana gambar ni boleh berhenti ke? Tak boleh lah, Lil.
Oh, kau lebih pilih tadi kot. Okeylah, jap. Mati-mati tak ambil gambar tu. Ada call, ada call. Okey, jom gambar tu. Eh, Lil. Dalam kampung mana bawa ni? Apa? Ha? Ada, ada, ada. Dah tendang eh. Wah, wow, prihatin ayo. Lil. Okey. Dalam mana ni bawa ni? Dalam mana orang ni? Mana-mana ni? Bagaimana ni? Bagaimana ni? Oh, lari, lari. Laju. Oh, laju. I record you in the video. Ah, ya. Yeah. I shall record you. Ah, boy. WRE 144. Eh, entahlah. Mana Khalil? Terus ke? Belok ke? Oh, terus. Petron. Dapat nampak. Okey, nampak. Alright, jom refuel minyak sedulur and then sekali baru kita teruskan perjalanan. Oh, tak boleh guna kad. Alright. Ah, lalu ni saya masih ingat sebab masa Malaya Rack first tu saya lalu dah ni. Ah, ni dekat Teluk Kemang. Oh, kereta ni. Salai Masta Mash Mash Ta. Hai, tutup. Tutup. Oh, lama. Buka ah, dia buka bateri ah. Apa buka? Tarik kedai apa? Sat. Tutup geng. Aduh. Tak apalah. Set, cek kedai dulu. Apa jadi Wan?
Apa jadi sekarang ni? Ni kita betul-betul rainbow lah. Kita rainbow, kita ride lagi jadi ya. Ride jadi. Orang kata sampai nak pergi, sampai. Mana lepak, itik salai. Lepas ni dia salai kan kita, tak buka. Ya, tu salai lah kita. Sekarang ni kita lepak-lepak. Makan-makan, okay. Beli-beli kat sini. Lepak-lepak, beli-beli makan. Jadi lepak tepi pantai lah. Lepas tu kita terus ke Melaka. Okay. Mungkin singgah pantai Kelabang. Okay, jom beli apa yang patut. Tengoklah ada apa-apa ni sedap apa ni. Alright, let's go. Apa tu? Yang tadi tu? Dok je lah oh. Ni. Oh, alah. Boleh ni? Balon ni? Balon. Oh, so, tu kalau nak makan berat-berat sikit. Haa, tu berat sikit lah. Wak, dia buka kedai, wak. Wak air ni. Seharusnya aku yang pergi walau kau cuba tu faham.